Menu ramah yang diperkenalkan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup di bawah kepimpinan Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayyub telah menjadi legasi bermakna untuk rakyat Malaysia. Allahyarham telah menyaksikan banyak aduan datang kepadanya mengenai kelangsungan hidup, maka Allahyarham telah melaksanakan dan memperkenalkan konsep Rahma sebagai simbol perpaduan di mana rakyat boleh bersatu padu dan saling membantu dalam keadaan memerlukan. Sebagai seorang rakan, saya tidak mahu lihat usaha peninggalan Allahyarham terhenti di situ. Maka saya fikir dalam membolehkan rakyat mendapat akses yang lebih meluas kepada sukan, peralatan dan pakaian sukan juga boleh diambil kira. Saya nak lipat daripada ucapan sekejap. Seperti yang saya tulis dalam kenangan, dalam memori saya dengan Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayyub. Beliau akan selalu setiap hari Rabu waktu kabinet, mesyuarat kabinet, beliau akan lalu tempat duduk saya dulu sebelum tempat duduk beliau. Dan beliau akan datang dan kata, semalam saya tengok berita tengah malam, 12 tengah malam. Dan saya nampak sekali lagi KBS muncul dalam TV. Dia kata, ini saya rasa tak adil kerana setiap kali TV bagi priority kepada KBS. Beliau akan kata, dan beliau setiap minggu dia akan tengok, dia akan tengok berita. Kadang-kadang dia balik malam lewat 12:15 macam tu, saya akan dapat teks. Tengok, saya dalam tengok berita sekali. Dia akan ambil gambar print screen TV dan hantar press conference KBS. Tetapi saya percaya kalau beliau masih ada pada hari ini, tentunya berita malam ini tengah malam, beliau akan rasa cukup gembira untuk melihat Kementerian Belia dan Sukan datang bersama KBDN dan mempromosikan branding Rahma. Kita telah